Alah payung. Ha, hari ni kita nak masak mi kari. Okay, firstly Haji nak bagi tahu kat hampa, padahkan minyak dulu. Ha, masukkan segala herba. Ha, ketipa payung. Ha, kacau. Ketipa payung. Okay, seterusnya kita nak masukkan benda yang dah di blender, bawang, halia, serai, bawang putih, serbuk kari. Azim blender je terus sekali. Ha, lepas tu kita masukkan dia. Nombor berasak habis eh. Ha, ketipan payung. Oh, dah mendidih dah. Okay, seterusnya kita masuk isi-isi pula. Daging ayam, fish cake, fish ball. Daging tu banyak sikit pun tak apa, baru sedap. Ha, dia berasak habis dah. Ketipan payung mi kari. Ketipan payung. Ha, dah mendidih dah. Lepas tu kita masukkan pula ubi keledek yang dah dipotong dadu. Dah potong dadu dah. Potong dadu. Ha, buah banyak sikit. Ubi keledek ni sedap nak mampus kalau buah banyak. Ha, ketipan payung. Ha, mi kari ketipan payung orang panggil. Tunggu dia mendidih. Lepas tu kita masukkan sedikit ayam. Ha, sedikit ayam, jangan banyak sangat. Sebab dia tak pekat. Ha, masuk sikit je. Ketipan payung. Oi, ha, tunggu dia mendidih. Lepas tu kita masukkan pula carrot potong dadu dengan kacang panjang. Ha. Lepas tu saya lupa nak beritahu yang pasal bubuh. Kita kena bubuh juga santan dalam satu mangkuk. Lupa nak record pasal santan. Ha, tutup, buka. Tu dia kuah mi kari kita sedap dah. Jangan lupa pula bubuh serbuk perasa dengan garam, barulah sedap. Ha, tu dia, siap kita hidang dengan telur rebus, takwa goreng. Ha, mi kari ketipan payung lah payung. Ketipan payung. Ha, tu dia. Hampa tengok sedap nak mampus. Duduk rumah saja, makan kerja dia mi kari ketipan.